Seorang pemilik bengkel dihadapkan ke Mahkamah Magistrate hari ini atas pertuduhan mengedar dadah jenis ganja seberat 35.5 kg di Changlun awal Disember lalu. Tertuduh Lee Chee Tiam, 50 tahun, hanya mengangguk tanda faham sebaik pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan Magistrate Nurul Huda Idris. Bagaimanapun, tiada sebarang pengakuan daripada tertuduh dengan mahkamah menetapkan 29 Mac depan untuk mendapatkan laporan kimia. Mengikut kertas pertuduhan, Chee Tiam didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah bengkel kereta di Changlun kira-kira pukul 3.30 petang 4 Disember lalu. Pendakwaan terhadapnya dilakukan di bawah Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya ADB 1952 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 39B-2 Akta sama. Jika disabit kesalahan, tertuduh akan dihukum mati mandatory. Pertuduhan dikendalikan pegawai pendakwa Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Karti Kesedef, manakala tertuduh diwakili peguam dari Ravi Shankar Gandhi and Associates. Tiada jaminan ditawarkan dengan tertuduh kemudiannya dibawa ke penjara Alorsta untuk menjalani tahanan. Thank you.